Jelaskan asas pembentukan perlembagaan negara kita, Undang-Undang Negeri Melayu. Raja menentukan undang-undang dan rakyat perlu taat setia menjadi panduan kepada raja dan pembesar serta mengawal masyarakat. Kesultanan Melayu, Melaka mempunyai undang-undang seperti Hukum Kanun Melaka dan Undang-Undang Laut Melaka. Terdapat undang-undang bertulis seperti Hukum Kanun Pahang, Undang-Undang Kedah, Johor dan 99 Perak, Undang-Undang Inggeris. Di negeri-negeri selat dikenali Charter of Justice diambil daripada undang-undang di England bagi melindungi penduduk asal daripada penindasan dan ketidakadilan. Charter of Justice 1 telah mewujudkan mahkamah di Pulau Pinang dan Charter of Justice 2 menyatukan mahkamah di Singapura, Pulau Pinang dan Melaka. Manakala Charter of Justice 3 memperkenalkan mahkamah di Melaka, Singapura dan Pulau Pinang. Di Sarawak terdapat The Application of Law Ordinance menggunakan Common Law of England memberi kuasa kepada Kaunsel Negeri atau Majlis Negeri membuat undang-undang. Di Sabah terdapat Sabah Application of Law Ordinance memberi kuasa kepada Gubernur mengubah undang-undang.